suo monne? Woi, oh, di mana? Dah sana. Oh, lu mikir dong lagi. Lu mikir, lu mikir dong. Lu mati. Jom, kita. Sebut depa ni orang-orang yang akan duduk dalam neraka jahanam. Depa ada hati tapi depa tak guna untuk faham ayat-ayat Quran. Depa ada mata tapi depa tak guna mata tu untuk tengok kebesaran Allah. Depa ada telinga tapi telinga depa tu depa tak guna untuk dengar ayat-ayat, tak dengar perintah-perintah daripada Allah. Sifat depa ni Allah sebut ulaika kal an'am balhum adal. Depa ni macam binatang ternak, bahkan lebih teruk daripada binatang ternak. Ni tak saat ni saya duk main, tak saat ni waktu saya nak main, tak saat ni tu ada 2-3 orang budak-budak tu duk main kerum. Dah azan dah, patut pergi mayang dah, dah kuliah lagi malam ni, duduk dekat kedai makan duk main kerum lagi, tengah duk main kerum tu mati ke ha? Baru ada akai. Ingat lah. Dia kutuk kita. Hei, aku tak boleh dia pun ni. Tak kena serang ni. Mati, tak semayang, suruh neraka aku benar. Weh, Amin ni. Ni. Hang pesan kat Ustaz tadi tu, tak salah duk kata kat orang. Nak kuliah-kuliah lah buat lain, duk kata kat orang pulak. Ingat ada tiga syurga lah. Betul-betul. Duk kena raka kat orang pulak. Loh, yang hampa marah sangat pasal apa? Ustaz tu bukan kata kat hampa pun. Ustaz tu sebut umum je. Tak kata kat kami apa dia. Semalam jelas-jelas dia sebut. Duk main kerum waktu solat, lepak waktu solat. Jelas-jelas tu kami. Loh, kira baguslah tu kalau hampa terasa. Tu makna dia hampa tu ada hati lagi. Uish, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Sekali lagi kami dengar ustaz tu cakap. Iji. Jom. Tau. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallam. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Apa ustaz? Ustaz sihat Ustaz? Ya Ustaz. Sihat Alhamdulillah. Ustaz ada masalah sikit ni Ustaz? Masalah. Semalam saya kena serang Ustaz dengan puak-puak yang lepak kedai tu. Siapa? Lepak kata Ustaz duk kuliah kata kat lepak. Saya ingat Ustaz malam ni Ustaz kuliah tak yahlah sebut pasal orang ke apa kan Ustaz? Oh, tak boleh kata kat orang, nak kata kat siapa? Kat lembu boleh ke Ustaz? Jom Ustaz sila Ustaz. Ya. Kita nak buka kitab malam ni. Nak mengaji ni. Nak kena panggil orang dengar kan? Tapi orang marah bila panggil-panggil orang, tegur-tegur orang, orang marah. Tak apalah, kita tukar. Wahai lembu-lembu sekalian. Wahai kambing-kambing. Ui. Kucing-kucing. Dengar ke? Mailah dengar kuliah. Pilah semayang bila dengar azan tu nak. Dia ketuk kita menatang luk dah. Eh, ni nampau eh. Semalam ketuk kita. Ini dia pun kata kita menatang luk. Tu, hamba mengkut tu. Tengok, hamba. Hei. Haa, wek. Wek, hamba memang tak faham bahasa. Semalam kan kami dah beritahu kat hang, sahabat kat ustaz tu. Dalam kuliah tak usah duk kata kat orang. Ya Allah, ya Tuhan. Bila masa ustaz tu kata kat orang? Memanglah dia tak kata kat orang. Tapi dia pilih kami. Dia kata kami lembu, dia kata kami kura-kura, bewak pasiak, semua dia kata. Ustaz tu dah kata kat binatang pun hamba terasa lagi. Dah hamba tak bagi ustaz tu kata kat orang kan. Ustaz tu katalah kat binatang. Kata kat lembu, kambing, tupai. Kukutlah binatang-binatang tu boleh dengar cakap ustaz, boleh pergi kuliah, boleh pergi sembahyang jemaah. Dah hampa tak mau pergi, biar binatang-binatang pergi. Hampa tahu tak, kalau lah binatang tu Allah bagi akal kat mereka, penuh ni masjid, penuh kuliah, penuh majlis ilmu dengan binatang. Sebab apa? Sebab mereka tu taat kat Allah. Tapi mereka tu tak ada akal lah. Sebab tu mereka tak pergi masjid. Sama lah macam hampa. Allah bagi akal, fikir lah yang mana baik buruk. Yang ni dah masuk waktu solat, duduk main lagi kira.
Patutnya pergilah masjid. Pergi majlis ilmu, pergi mengaji. Buang kebodohan tu, buang kejahilan. Bila ustaz tu tegur, hampa terasa. Bagai tu, makna dia hati hampa tu hidup lagi. Lepas ni, bolehlah kita sama-sama pergi masjid. Kan, bezakanlah sikit dari kita dengan binatang. Okay, Assalamualaikum.